Okay, nampaknya setting kamera ni tak berapa cantik. Mungkin saya kena buat setting baru. Ini adalah cabaran yang kita kena hadapi sebab kita tak ada GoPro dan saya buat setting menggunakan phone holder saja dan saya ikat dekat bar basikal. Saya rasa tadi memang tengah terbalik kot. Tak apa, hari ni saya just nak testing je. Tengok okey ke tak. Mula. Okay, setting kamera kali ini agak mengganggu pergerakan kaki saya. So, I need to change the setting. Mungkin bawa kepada bawa ke depan sikit kamera ni supaya tak ganggu pergerakan lutut. Oh gosh. Hampir jatuh. Handphone hampir jatuh. Sebaik sempat. Selamat kena. Nampak setting ni tak berapa safety untuk phone. Terutama untuk jalan yang tak rata. So, kita ke tepi sikit bahaya ni. Kita resetting balik. Okay, rasanya tadi bukan masalah tak stabil. Tapi masalah saya lupa nak lock holder saya. Sebab tu phone ni terlepas. Bukan phone yang terlepas daripada holder, tapi dia punya pendakar holder tu terbuka daripada lubang setting. So, woo. Okay, untuk setting ni, saya rasa saya tak boleh speed. Tak boleh speed dengan keadaan jalan kat sini yang masih under construction. Memang tak rata. Okay, untuk rakaman ni, saya gunakan phone jenis iPhone 11. Phone holder biasa saja, harga tak salah saya bawah RM15. Sebab saya fikir untuk beli GoPro tu, sebab kita tak nak spend too much money dan kita tak tahu hobi kita ni sampai bila. Oh, sangat risau. Oh my god. Serius ni memang tak stabil. Ni kerja gila ni. Ni naik bukit lah. So mungkin dengar saya semput sikit. Guys, need more energy. Terakhir dah makan rendang banyak. So kena burn kalori. Balik ni saya kena buka balik dan kena adjust sikit. Kena adjust sikit saya punya phone holder ni supaya tak ganggu pergerakan kaki. Sangat frustrated sebab tak boleh nak speed. Korang, saya masih belum menguasai lagi permainan gear. I mean, masih keliru lagi penggunaan gear untuk jalan datar, jalan berbukit, turun bukit. So, sebab dalam tempoh perbulan ni saya main basikal, sebenarnya tak banyak pun, banyak kali pun saya basikal sebab keadaan sibuk kan. Memang tak nak panjat bukit depan tu. Rasanya itu kita buat latihan. Dia akan masa di masa akan datang lah. Hari ni rasanya pancit teruk ni. Pancit teruk dia. Patah lakang balik. Wish me luck for the next video. Mungkin kita boleh pergi lebih jauh lagi lepas ni. Ni salah satu juga penyumbang pada tak cukup oksigen. Tapi demi keselamatan dan kesihatan, kita pakai juga.
Banyak pula kereta tiba-tiba ni.